Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Annie Sharif, you host you wartawan anda untuk hari ini. Jadi hari ini kita akan bincangkan topik berkaitan basikal. Satu perkara yang saya rasa tidak asing, sangat popular di kalangan ramai masyarakat kita sekarang ini. Kalau kita tengok di media-media sosial, ramai yang menceritakan ataupun menunjukkan gambar-gambar mereka melakukan pelbagai aktiviti berbasikal. Jadi itu yang kita akan bincangkan pada hari ini. Tapi sebelum saya perkenalkan siapa dua tetamu istimewa saya di studio pada hari ini, kita saksikan dulu satu visual package yang saya sediakan dalam kunjungan saya ke Kelab Basikal Konsep Basikal Avanti bersama temubual bersama dengan SM Zulfari, SM Zulkifli, pengarah syarikat SMS Bike Plus Senior Berhad. Kita saksikan. Dia lebih daripada apa yang kita sangkakan. Macam setiap weekend kalau ditengok kat Kiara, dekat Dragon Back ni, Bukit Ramli, basikal yang kayu kat situ banyak, dekat 100 ke 200 biji. Paling senang Putrajaya. Pagi-pagi saja dah boleh tengok orang kayu everywhere. Dia sebenarnya bukan weekend saja tau. Bila katakan you kerja full day kan, malam tu you rasa nak kayu, you kayu, you just call and kayu, you just call up your friends and just kayu. Dia sebenarnya is a trend lifestyle where macam dulu jom lah main golf, tapi you have to wait for the golf course to open. Ini anytime anywhere you can kayu, you can call your friends and sambil kayu tu berborak. So you tak kisah pun masa yang berlalu, you tak kisah how far you kayu, dah sampai je baru fikir jauhnya. Because along the way you bersembang dengan kawan-kawan you, so you don't feel tired lah. So it's more than just cycling, it's actually a bonding within your friend and it's a lifestyle, it's a very healthy lifestyle. Okey, itu pendapat daripada saudara SM Zulfariz, SM Zulkifli dalam kunjungan saya ke kedai beliau baru-baru ini. Jadi izinkan saya perkenalkan siapa dua tetamu istimewa saya di studio pada hari ini. Di sebelah kiri saya Encik Abdul Naim Zakaria, Presiden Kelab Basikal Sutama Cyclo. Terima kasih kerana sudi hadir. Terima kasih. Okey. Dan jejak ketampan di sebelah sana pula ialah Kuah Kok Keng, pengarah majalah online Bike. Okey. Terima kasih kerana sudi hadir. Okey, tadi kalau kita tengok kan, sedikit pendapat daripada Encik Zulfariz lah. Kadang ini sendiri macam agak terkejut bila kadang-kadang tengok kawan-kawan kan, sekarang ni macam dia satu trend pula, ramai yang basikal ni. Tapi bila dilihat pelbagai barangan yang mereka gunakan, contoh dengan helmet, nak ada glove, macam bila saya pergi kedai Encik Zulfariz sendiri pun, saya tengok pada saya, zaman saya dahulu, tak adalah tua sangat kan, satu ketika dahulu simple je, beli basikal and that's it, tak payah, tak ada nak helmet, tak ada nak glove dengan baju khasnya, dengan jaket untuk yang pantul cahaya semua ni. Tapi sekarang dah lain. Jadi mungkin kalau Encik Naim boleh ceritakan sikit lah, sebagai permulaan ataupun fenomena sekarang ni berkenaan gaya hidup basikal ni, dan kalau kita nak terlibat tu, permulaan, kos tu, barangan yang perlu tu macam mana tu? Ya, seperti kita sedia maklum, hari demi hari orang kata sukan basikal ni semakin diterima oleh masyarakat Malaysia dan rakyat Malaysia semualah, dan rakyat dunia pun dah lama pun apa orang kata meminati aktiviti-aktiviti basikal ni. Jadi kalau kira segi kos berbasikal ni, boleh dikatakan sekarang ni kos dia boleh dikatakan untuk entry level lah, untuk yang orang kata baru berkecimpung. Kosnya tu nak dikira mahal pun tidak juga dikira mahal lah, tapi bagi saya sederhana lah, sederhana dari segi kos dia. Dan seperti yang apa jadi cakap tadi pasal yang keperluan untuk mengadakan sarung tangan, helmet tu. Perlu ke tu? Perlu. Sebab sekarang saya rasa perlu untuk keselamatan. Perlu ada. Sebab sekiranya tak ada benda tu, jatuh basikal sekarang ni orang kata teruk. Kadang-kadang saya banyak kali tengok orang yang jatuh basikal ni lagi teruk daripada jatuh motosikal. Jadi benda tu perlu untuk keselamatan diri dan untuk orang kata menjaga kita punya ni lah. Sakit support, no harm, no right bukan? Untuk support right. Macam mana kena pakai helmet? Yes. Kena pakai helmet. Jadi kalau saya sendiri pun, untuk ahli saya, kalau tak ada helmet, tak ada glove, no right. No helmet, no glove, no ride. Yeah. Itu konsep kita basikal sekarang. Saya ingat kalau tak light juga bukan? Light. Yeah. Real light, front light. Yes. Kalau untuk keselamatan. Okey. Dia untuk keselamatan macam kita kayu untuk malam kan. Macam lampu, lampu hadapan, blinker belakang tu, dan kita punya apa? Baju vest yang pantul cahaya. Itu antara keselamatan. Dan selalunya kalau kita berkayuh di malam hari itu, kita kena berkumpulan lah. Kita tak boleh satu orang dua orang. Kalau satu orang dua orang tu begitu bahaya. Bahaya. Okey, Ken, kita ada berapa minit lagi sebelum nak rehat ke di
set pertama ni, I nak tahu sikit lah kan, macam tadi Encik Nain dah cakap, mahal tak mahal, mampu tak mampu, macam mana tu ha? Okay, dia ada macam peribahasa lah. Pula. Yeah. Saya rasa sekarang kalau entry level lah, kalau sekarang saya rasa range dia di antara 3,000 ke 5,000 ringgit. Okay, tapi kan sekarang ni, Kang, kita tengok bicycle ni dah tak macam dulu tau. Ya, betul. Okey, sebab tu ada juga yang mengatakan kalau dahulu satu ketika satu golongan ni suka bermain golf, sekarang mereka beralih ke bicycle. Yes. Satu perkara yang saya rasa macam naik bicycle daripada naik guna. Okay. Suatu kah, sekarang mereka satu new statement yang baru, cycling adalah new golf. Yes. So, macam tadi nak start the bicycle, saya baru buat satu report untuk topik ni. Okey. 3,000-4,000 starting a decent bike. Yes, that's right. 3,000 ke 5,000 itu. 5,000 okay lah. 3,000 entry level. Boleh, entry level 5,000 canggih lah. Mungkin down to 4,000. 3,000 to 4,000. So kira macam nak kata high end lifestyle, not really, but a bit luxury sikit lah kot, lebih kurang kan? Saya rasa lebih pada orang kata sederhana lah. Still affordable lah. Masih lagi. Still affordable. Tapi yang saya cakap tu harga tu untuk orang kata intermediate, yang orang kata betul-betul serius nak berkecimpung lah. Tapi kalau orang kata saja suka-suka baru starter, saya ingat bawah 1,500, 1,000 pun boleh kayuh juga. Sebab sekarang banyak apa basikal-basikal yang teknologi boleh dikatakan bagus, diimport daripada kebanyakan dari China, Taiwan kan. Kita untuk orang kata starter kita boleh pakai itulah. Tapi itu orang kata untuk taman, kawasan taman untuk leisure biasalah. Tapi untuk orang kata ke jalan raya, orang ke tempat-tempat macam hutan apa, saya rasa tak boleh lah tu. Tapi sekarang yang mahal boleh sampai berapa? Yang mahal. Tak silap saya ada satu report yang baru sampai 60K. Yes. Encik Faris dia hari tu dia punya ada kat kedai dia 35,000. Yang mahal boleh sampai level itu. Saya tahu kalau road bike you nak dapat yang kalau kita nak dapatkan yang bagus, orang kata middle starting 20K. 20,000 ringgit. Ya, itu middle. Tapi untuk saya rasa mountain range yang bagus, orang kata yang orang kata sederhana dan bagus, I think range dia di antara 10 ke 20,000. Ya, betul. Okey, kita terpaksa berhenti rehat dulu dan kita juga akan saksikan sambungan daripada temubual saya bersama dengan saudara SM Zulfaris. Kita berhenti rehat dulu. Biasa perlu diperbuat lebih banyak. Macam Europe pun nak develop the bicycle lane tu dah dekat 10 tahun baru boleh complete. So kita orang we have to start somewhere lah kan. Macam kat Malaysia kalau you tengok orang basikal dia perlu risau. Kereta, motor, they have to think about all that. Patutnya tak payah pun. Dia sebenarnya cycling ni, the main purpose orang buat basikal is just transport. That's why it stays as a transport dekat Europe, London, New York, everyone is cycling. Kat New York, kalau tengok orang apa hantar surat, apa postman, mereka naik basikal, mereka tak naik motor.